Al-Ahmad Marzuk bin Syari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan di pertua saya pun nak pantun juga. Sila ya. Dari tempat ke Pasir Putih, kerana tuan mencari tempat. Jawapan tuan saya tagih. Soalan saya nombor 4. Ya, sila ya Muhammad Menteri. Dalam maknanya tu. Datuk Seri Dr. Yang di-Pertua, semua orang berpantun, saya pun nak berpantun jugalah. Ha? Ya, sila saya Muhammad guna Menteri. Pantun Melayu lama. Sorong papan, tarik papan. Buah keranji di dalam perahu. Suruh lawan, kita lawan. InsyaAllah BN menang PRU. Datuk Seri Dr. Yang di-Pertua, untuk makluman ahli yang berhormat, seramai 411 jemaah haji Malaysia telah meninggal dunia di tanah suci sejak tahun 2010. Secara keseluruhannya, tiga punca utama kematian mereka adalah disebabkan oleh masalah jantung 44%, paru-paru ataupun pneumonia 32% dan jangkitan kuman 5%. Bagi memastikan kesihatan jemaah haji dan rawatan yang terbaik semasa di tanah suci, Lembaga Tabung Haji telah mengambil langkah-langkah berikut. Pertama, setiap bakal haji perlu melalui dan lulus pemeriksaan kesihatan yang diluluskan oleh Lembaga Tabung Haji dengan kerjasama Kementerian Kesihatan Malaysia di seluruh negara sebelum berlepas ke Tanah Suci. Yang kedua, semasa musim haji, TH menyediakan petugas rombongan perubatan yang terdiri daripada doktor pakar, pegawai perubatan, pegawai farmasi, jururawat dan lain-lain kakitangan sokongan daripada Kementerian Kesihatan Malaysia. Rombongan perubatan ini juga akan berkhidmat di dua pusat rawatan kita di Madinah dan Mekah dan di klinik-klinik yang dibuka di semua bangunan penginapan jemaah haji Malaysia di Tanah Suci. Pasukan perubatan ini juga membuat lawatan dari bilik ke bilik penginapan jemaah haji untuk mengenal pasti jika ada keperluan rawatan. Yang ketiga, Tabung Haji juga membuka pusat-pusat rawatan dan klinik-klinik untuk beroperasi semasa musim haji setiap tahun yang telah memperoleh kelulusan khas daripada Kerajaan Arab Saudi. Ianya adalah bertujuan untuk menjaga kebajikan dan kesihatan jemaah haji negara ini. Pusat-pusat rawatan dan klinik-klinik ini akan beroperasi sepanjang musim haji bagi memastikan para jemaah mendapat akses kepada perkhidmatan perubatan yang diperlukan. Dan yang terakhir, bagi jemaah haji yang memerlukan rawatan lanjut, mereka akan dihantar dan dibawa ke hospital-hospital Kerajaan Arab Saudi yang terdekat untuk mendapat rawatan. Dan ini akan dipantau oleh pasukan khas yang diketuai oleh doktor-doktor pakar yang dibawa oleh Tabung Haji daripada Kementerian Kesihatan Malaysia. Sekian, terima kasih. Yang Berhormat Bajo. Terima kasih kepada jawapan Timbalan Menteri. Soalan tambahan saya berkaitan dengan tragedi kren runtuh yang berlaku pada 11 September 2015. Mengikut maklumat daripada Akhbar Saudi Gazette, melaporkan bahawa Mahkamah Saudi telah menolak untuk membayar pampasan diah kepada mangsa-mangsa yang tercedera dan juga terbunuh termasuk dari Malaysia. Dan laporan itu juga menyatakan bahawa keputusan mahkamah itu tidak terikat dengan kenyataan daripada Raja Salman sendiri untuk membayar pampasan. Bermakna satu kenyataan daripada Raja Salman untuk beri pampasan barangkali diteruskan. Soalan saya ialah sekarang ini mangsa-mangsa yang tercedera dan ada yang terbunuh bertanya-tanya, termasuk di kawasan saya pun ada seorang mangsa, bila untuk keputusan terakhir terhadap pampasan yang diumumkan oleh Raja Salman itu. Begitu juga dengan jemaah haji yang sepanjang musim haji tidak mampu untuk melaksanakan manasik haji, tetapi bila balik Malaysia mereka hidup dalam keadaan sihat balik, apakah inisiatif yang disediakan oleh pihak kerajaan? Datuk Seri Dr. Yang di-Pertua, terima kasih sahabat saya daripada Bacok. Ya, peristiwa yang menyayat hati berlaku pada 11 September 2015 itu seperti mana yang dimaklumi telah mengorbankan seramai 111 orang termasuk 7 orang jemaah haji Malaysia dan 12 orang lagi yang tercedera. Sebagaimana yang dimaklumkan oleh Yang Berhormat tadi, kita menerima perkhabaran yang sama pada bulan Oktober 2017 yang lepas. Saudi Gazette telah melaporkan bahawa
mahkamah di Arab Saudi telah pun memutuskan bahawa insiden kren tumbang di Masjidil Haram yang berlaku pada tahun 2015 itu bukan disebabkan oleh kecuaian tetapi disebabkan oleh bencana alam yang akhirnya mengangkat segala kebertanggungjawaban pihak syarikat yang disyaki bertanggungjawab pada peringkat awal akibat daripada kren tumbang tersebut, dan ini tidak memungkinkan mereka untuk membayar diat ataupun ganti rugi kepada waris dan mangsa insiden. Tetapi sebagaimana yang Berhormat sebutkan tadi, ia tidak mengikat kepada keputusan Raja Arab Saudi yang mengumumkan untuk memberikan ganti rugi ataupun memberikan sumbangan kepada mangsa-mangsa haji. Sebagaimana yang Berhormat tahu, sumbangan ataupun janji ini adalah sebagaimana dengan izin al-wa'du min taraf wahid ataupun unilateral promise dengan izin ataupun janji daripada satu pihak yang tidak mengikat kepada kedua-dua belah pihak. Jadi di peringkat kerajaan Malaysia, kita sentiasa berhubung dengan pihak kerajaan Arab Saudi melalui kedutaannya untuk mendapatkan maklum balas dari semasa ke semasa bagaimanakah letak duduknya pampasan ataupun sumbangan yang diumumkan oleh Raja Arab Saudi ketika berlakunya kren tumbang tersebut. Jadi itu sahaja yang kami dapat lakukan. Tetapi di peringkat tabung haji, sebenarnya untuk pengetahuan semua, apabila kren tumbang itu berlaku, kita sudah pun melunaskan tanggungjawab kita membayar pampasan takaful sebanyak RM20,000 dan juga sebanyak RM3,000 khairat kematian kepada setiap orang mangsa. Yang terutamanya yang terkorban, manakala yang yang tercedera, kita membayar antara RM1,000 ke RM3,000 rial bergantung kepada tahap kecederaan. Datuk Seri Doktor Yang Dipertua, berkenaan dengan soalan yang kedua, apa yang berlaku kepada jemaah haji yang pergi ke sana tetapi apabila berada di sana mereka tiba-tiba sakit ataupun tidak sedarkan diri yang menyebabkan mereka terlantar, tak dapat menunaikan manasik haji ataupun menunaikan haji. Untuk kes-kes seperti ini, seperti tahun lepas kita mempunyai satu kes daripada Kelantan, nama Dr. Ahmad Yani, yang apabila sampai saja ke Mekah, beliau tidak sedarkan diri. Dan beliau hanya sedarkan diri sehari selepas berakhirnya wukuf. Maknanya beliau tidak dapat melaksanakan haji. Apa yang menjadi sudah menjadi dasar tabung haji, Datuk Seri Yang Dipertua, ialah bagi kes-kes seperti ini, tabung haji akan memulangkan kembali RM9,980 duit jemaah haji tersebut, dan sekiranya kesihatannya memungkinkan untuk dia melaksanakan haji pada tahun berikutnya, maka beliau akan diberikan keutamaan. Ini adalah polisi dan dasar tabung haji yang telah pun diamalkan sejak zaman berzaman. Sebab itulah saya katakan kita tidak mempunyai institusi, tidak ada institusi di dunia hari ini seperti mana tabung haji, sehinggakan ke peringkat kebajikan mangsa ataupun jemaah haji yang sakit sebegitu rupa pun kita memberikan layanan yang sebegitu rupa. Jadi itu sahaja daripada saya. Terima kasih.